السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد مسلمين المسلمات إن رحمتي أولي الله سبحانه وتعالى استليانا Alhamdulillah pada malam ini kita dapat berhimpun bersama-sama dalam kuliah anjuran Global Ihsan membaca kitab yang ditulis oleh Al Imam Al Bukhari rahimahullahu taala yang bertajuk Al Adabul Mufrad. Kita nak sambung hari ini pada bab yang ke-120 bab Sakhawatin Nafs. Bab pada membicarakan berkaitan dengan uh, murah hati ataupun murah jiwa eh murah jiwa Al Imam Al Bukhari membawakan bab ini setelah membicarakan berkaitan dengan akhlak maksudnya Al Imam Al Bukhari nak bagi tahu kat kita berkaitan dengan akhlak ni akhlak ni dia termasuk juga hubungan kita dengan manusia dan hubungan kita Dengan Allah Azza wa Jalla Yang ni dah banyak kalilah Saya huraikan Yang mana sebelum ini ya? Sebelum ini um, Kita uh, Telah pun diingatkan Bahawasanya akhlak itu ialah Perangai ataupun tabiat Yang dicintai oleh Agama Ia merangkumi Akhlak kita dengan Allah Azza wa Jalla dengan kita melaksanakan segala tuntutannya kita meninggalkan segala larangannya dan kita melakukan perkara-perkara yang disukai oleh Allah Azza wa Jalla dan disukai oleh Rasulullah walaupun mungkin benda tu tak wajib pun mungkin benda tu pun Nabi tak tuntut nah, tapi oleh kerana Nabi suka kita pun suka benda tu paksa diri untuk suka ia termasuk dalam akhlak yang baik sebab itu ada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mereka tengok Nabi suka makan makanan tertentu mereka pun paksa diri mereka untuk suka. Ah pada asalnya mungkin mereka biasa-biasa je kan. Itu di antara contoh yang ditunjukkan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian akhlak dengan manusia. Akhlak dengan manusia ni maksudnya kita tak melakukan sesuatu yang boleh menjadikan manusia lain rasa tak selesa dengan kita Manusia lain rasa tak selamat dengan kita ya? Manusia lain rasa uh, Benci dengan kita Ataupun mungkin uh, Kita menyebabkan dengan tindakan kita Sama ada tindakan perbuatan kita Ataupun lidah kita Boleh menyesatkan orang lain dengan tulisan kita, dengan ceramah yang kita lakukan, dengan ucapan yang kita berikan selain daripada mengkasari mereka sehingga mereka terasa tak selesa, termasuk juga dalam akhlak yang baik ialah kita tidak membuat satu perkara, tidak mengucapkan satu ucapan, tidak memberikan satu ajaran yang boleh menyesatkan mereka dalam agama mereka. Ini termasuk akhlak yang yang baik dan Imam Bukhari sambung hadis ataupun bab yang ke 136 ni Babu usha wa nas bab murah jiwa. Apa maksud murah jiwa ni? Kita tengok hadis-hadis yang dimasukkan oleh Al Imamul Bukhari di dalam bab ini. Kata Al Imamul Bukhari, siapa ada kitab boleh tengok bab nombor 136 hadis nombor 276 ya. Qala Al Imamul Bukhari rahimahullahu taala حدثنا يحيى ابن بكير قال حدثنا ليث عن ابن عجلان عن القعقاع عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى غنى النفس ينبر مأسور Kata Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah, Yahya bin Bukair telah menyampaikan kepada kami. Dia berkata, Lais telah menyampaikan kepada kami. Lais ni Lais bin Sa'ad, ulama besar daripada Mesir yang sezaman dengan Imam Malik bin Anas rahimahullah. Kedua-duanya adalah tokoh besar. Mereka ada sedikit perbezaan di dalam ijtihad, di dalam hukum, tetapi kedua-duanya adalah tokoh yang besar, tokoh hebat. Ya? Laif bin Sa'ad mengambil hadis ini daripada Muhammad bin Ajlan, daripada Qa'qa', daripada Abi Saleh, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisal ghina an kathratil aradi." Bukanlah kekayaan itu dengan banyaknya harta. Bukanlah kekayaan itu dengan banyaknya duit. Bukan kekayaan itu dengan kekayaan fizikal semata-mata. Walakin ghina nafsi. Tetapi sebenar-benarnya yang dikatakan dengan kaya itu ialah apabila jiwa itu kaya. Bila Nabi SAW sebut laisal ghina, ghina ni ialah kekayaan. Ya, kina ni kekayaan. Apa itu rina? Mata dunia. Apa yang dijadikan oleh manusia di dalam dunia ni sebagai harta. Jadi kat sini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nak bagi kita satu perkara yang menyanggahi kefahaman manusia di zaman itu. Kalau kita tengok dalam hadis yang lain riwayat Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah tanya orang muflis di kalangan umat Atadruna manil muflis Nabi kata Kamu tahu tak siapa dia golongan muflis Kamu tahu tak siapa itu muflis Kata para sahabat al muflisu fina man la dirham lahu la mata Orang muflis di kalangan kami ialah orang yang tidak ada dirham tidak ada duit dan tidak ada harta. Itu kepercayaan manusia secara seluruhnya di zaman itu. Muflis ni orang yang tak ada harta lah. Duit tak ada, harta tak ada, maka dia muflis. Nabi SAW memberikan gambaran muflis yang lebih besar dan lebih luas. Bukan bermakna kepercayaan yang diimani ataupun yang dipercayai ataupun yang dipegang oleh orang itu tak betul. Tetapi ada muflis yang lebih dahsyat dan lebih teruk daripada muflis yang kamu rasa dia muflis iaitu Nabi kata al muflisu min ummati may yati yaumal qiyamah bi salatin wa zakatin wa siyam dia datang di hari kiamat nanti membawa pahala dia dalam dunia dia bersalat dalam dunia dia berpuasa dalam dunia dia berzakat wa yati wa qad syatama hadha wa akala mal hadha wa daraba hadha wa qatala hadha atau macam mana Nabi SAW kata dia datang bawa pahala tapi dalam dunia dia buat zalim kat orang. Dia pukul orang, dia makan harta orang tanpa izin, dia tumpahkan darah orang. Dia pukul orang sana sini. Fay'adha hadha min hasanati wa hadha min hasanati. Maka Allah Azza wa Jalla akan ambil pahala dia bagi bagi pada orang yang dizalimi. Sebab dalam dunia tak settle. Jangan ingat dalam dunia ni benda yang tak settle bila pergi ke akhirat settle. Tak. Allah Taala akan perhitungkan. Sebab itu dalam hadis, kalau kambing yang ada tanduk, pergi zalimi kambing yang tak ada tanduk, Allah Ta'ala akan bangkitkan keduanya supaya dibalas balik di dalam negeri akhirat tu nanti. Nak menunjukkan bahawasanya keadilan Allah Ta'ala itu mutlak. Keadilan Allah di hari akhirat itu mutlak dan tidak ada dakwa-dakwi lagi. Yang tidak ada pertikaian lagi. Maka Allah Azza wa Jalla akan ambil pahala dia fa in faniyat hasanatu qabla ay yuqda ma alayh hmm? kalau pahalanya habis sebelum dia bayar hutang dia balik ukhid min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha finna akan diambil dosa orang yang dizalimi letak pada dia tuhan akan campakkan pada dia dan dia dicampakkan masuk dalam neraka ini di antara salah satu perkara yang nabi sallallahu alaihi wasallam berikan definisi yang lebih luas daripada apa yang dipercayai oleh orang di zaman itu. Begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan satu perkataan yang biasa diulang dan disebut oleh orang-orang di zaman jahiliyah. Orang zaman jahiliyah dulu mereka selalu sebut perkataan unsur akhaka zaliman aw madhluma. Tolonglah saudara kamu dalam keadaan dia menzalimi ataupun dalam keadaan dia dizalimi. Perkataan ini sering diulang-ulang yang mana orang sebelum daripada kedatangan Islam di tanah Arab mereka sangat-sangat terkesan dengan sangat-sangat terkesan dengan asabiyah. Apa itu asabiyah? Ha ni lah asabiyah. Unsur akhaka zaliman aw mazlumah. Tolong saudaramu dalam keadaan dia menzalimi ataupun dizalimi. Kalau dia dizalimi, kita tolong dia supaya orang yang menzalimi dia tak buat benda tu. Tak buat kezaliman tu sampai dia dizalimi. Ataupun pergi tuntut bela atas kezaliman yang diberlaku atas dia. Au zaliman. Sama ada dia dizalimi ataupun dia menzalimi. Kalau dia menzalimi orang lain. Kita kena bantu dia zalim. Sebab apa? Sebab dia adalah saudara kita. Satu kabilah dengan kita. Satu klan dengan kita. Satu keluarga dengan kita. Tetapi Nabi SAW apabila menyebutkan perkataan ini. Nabi betulkan semula maknanya. Nabi berikan pemahaman yang sahih berkenaan dengannya. Nabi kata unsur akhaka zaliman au mazluma. Tolong saudara kamu. Dalam keadaan dia zalim pada orang lain pun kamu kena tolong. Dalam keadaan dia dizalimi pun kamu kena tolong. Para sahabat yang mendengar kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, yang Nabi ucapkan tadi, ya. Yang Nabi ucapkan Para sahabat ni pun tanya lah macam mana nak tolong. Kalau dia dizalimi tu kami boleh tolong lah. Kami faham lah ya Rasulullah. Macam mana kami nak tolong dia dalam keadaan dia menzalimi orang lain. Maka Nabi SAW betulkan pemahaman yang ada di zaman jahiliah itu. Nabi nak buang kepercayaan buruk itu. Nabi nak buang kepercayaan salah itu. Nabi kata cara kamu nak tolong saudara kamu yang menzalimi orang lain. Ialah menghalang dia daripada melakukan kezaliman. Bila kita tahan dia, kita tak bagi dia buat zalim kat orang, kita nasihati dia. Kita guna semampu mungkin cara untuk yakinkan dia yang dia buat itu adalah kezaliman yang tak bagus untuk dia buat. Itu sebenarnya adalah pertolongan yang kita berikan kepada dia. Ya, pertolongan yang kita berikan kepada dia itu di antara perkara yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibetulkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mungkin ada di kalangan kita yang melihat dunia ini merupakan dunia ini merupakan medan untuk bersenang lenang medan untuk mengumpulkan kekayaan yang banyak maka Nabi dalam hadis memberikan pengajaran memberikan sesuatu yang yang boleh memberikan kesedaran kepada dia apa dia dalam dunia ni ya kita tak hidup lama. Sebab itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata, ma ana illa karakibin istadalla tahta shajara Summa raha fatarakaha. Atau okay, macam qala, aku ni tidaklah melainkan seperti orang yang menunggang kenderaan yang berehat mencari teduhan di bawah pokok. Dunia ni ibarat pokok yang menaungi orang yang bermusafir. Orang musafir tengah-tengah padang pasir, dia penat, dia pergi cari pokok. Zaman dulu. Dia pergi cari pokok, dia duduk berteduh di bawah pokok. Nabi SAW kata apa? Tidaklah aku ini melainkan seperti orang yang bermusafir. Orang yang menunggang kenderaan berteduh di bawah pokok. Itulah dunia. Sekejap sahaja. Kemudian dia akan meninggalkan. Dia akan pergi tinggalkan dunia. Dia akan pergi tinggalkan pokok. Haa? Dia akan pergi tinggalkan dunia seperti mana orang yang musafir apabila dia dah dapat kekuatan untuk sambung perjalanan dia akan tinggalkan pokok yang dia berteduh tadi. Nabi SAW memberikan pemahaman pemahaman yang betul tentang perkara-perkara yang boleh memberikan faham ya, kepada kita semua. Sama juga dalam bab ini babu sakhawatin nafs. Nabi SAW membenarkan membetulkan balik Mungkin kepercayaan kita selama ni kaya itulah, kaya harta itulah kaya yang sebenar. Kaya dengan banyak duit itulah kaya yang sebenar. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, apa dia? Dah. Bukan harta yang banyak itu penentu kekayaan yang sebenar. Bukan banyak duit itu penentu kekayaan yang sebenar. Tetapi kekayaan yang sebenar ialah apabila seseorang itu mempunyai kekayaan jiwa. Ya? Baik, maka sebab itu Imam Bukhari letakkan tajuk bab ni Sakhawati Nafs. Sakhawati Nafs, Sakha. Sakha ni maksudnya pemurah. Iaitu memberikan sesuatu tanpa mengharapkan balasan. Bila Nabi SAW kata, bukanlah kekayaan yang sebenar itu dengan banyaknya harta. Kerana kebanyakan daripada kita percaya, bila banyak harta, bila banyak duit, maka kayalah dia. Tapi Nabi SAW kata, tak, itu bukan kekayaan yang sebenar. Kenapa itu bukan kekayaan yang sebenar? Kekayaan yang sebenar itu, ialah seseorang itu tidak, orang kata apa, tidak rasa tak cukup dengan apa yang ada. Sebab itu Ibn Battal kata apa? Ibn Battal ketika mana menghuraikan hadis ni. Sebab hadis ni selain daripada Imam Bukhari meriwayatkannya dalam Al-Adabul Mufrad, Imam Bukhari juga meriwayatkannya dalam uh, Sahih Bukhari juga dan Ibn Battal ni ada kitab dia mensyarahkan Sahih Bukhari. Jadi dia hurailah maksud hadis ni dia kata apa? Laisa haqiqatul ghina kasratal mal. Bukanlah hakikat kekayaan itu dengan banyaknya harta. Lianna kathira mimman wassa'a Allah 'alaihi fil mal la yaqna'u bima uti. Kerana Ramai di kalangan orang yang Allah Azza wa Jalla memberikan kepadanya keluasan rezeki. Dia tak rasa uh, cukup pun. Huh? Uh, dia rasa, uh, boleh baca, tak mampu lagi dia untuk, maksudnya Allah masa bagi dia keluasan rezeki itu, rezeki itu masih lagi tak mampu, untuk berikan dia rasa iqna. Rezeki itu tak mampu lagi untuk berikan dia rasa cukup. Dia masih rasa tak cukup lagi dengan apa yang Allah dah beri pada dia. Kan? Kaya dah ni. Tapi dok bekerja lagi. Kaya dah ni. Tapi dok fikir lagi macam mana nak menambah. Kalau tambah dengan cara yang halal tu tak apa. Sebab kadang-kadang ada je orang kaya ni. Dia nak cari rezeki yang banyak supaya dia boleh bersedekah supaya dia boleh berzakat supaya dia boleh beri bonus pada keluarga apa ni pekerja dia tu tak apalah kerana dia ada tujuan yang syar'i tapi kalau dia ni dapat kekayaan kejar kekayaan tapi dia bukan nak buat benda yang Allah Taala suka pun dia nak simpan demi simpan demi simpan sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan kita jamaa mala wa addadah. Wailul likulli hamatin lumada alladhi jamaa mala wa addadah. Yang mengumpul harta kemudian mengira-ngira Dia sangka hartanya itu boleh mengekalkan dia hidup dalam dunia. Sebenarnya tak pun. Banyak mana harta yang dia ada pun kalau Allah Taala kata mati, matilah dia. Kan? Tambahan pula lebih dahsyat daripada itu apabila dia sanggup untuk langgar hukuman Allah dia sanggup untuk buat benda yang Allah murka hanya semata-mata kerana nak kan harta yang berlebihan dia bukan miskin pun kan dia bukan miskin pun tapi dia terlibat dengan rasuah dia terlibat dengan salah guna kuasa dia terlibat dengan mencuri harta rakyat hanya semata-mata kerana nak dapat lebih daripada apa yang dia dah dapat. Yang mana kalau dia tak dapat benda tu pun, kalau dia tak merasuah pun, kalau dia tak salah guna kuasa pun taklah dia ni jadi miskin. Kan? Taklah dia jadi miskin. Tapi apa dia buat? Dia tetap. dia tetap masuk benda tu tak tak cukup untuk dia. Ini malang bagi orang yang terlibat dengan benda ni. Sebab itu kata Ibn Battal, فَهُوَ يَشْتَهِدُوا فِي لِزْدِيَادِ وَلَا يُبَالِ مِنْ أَيْنَ يَأْتِهِ Maka dia berusaha untuk menambah harta dia dan dia tak peduli daripada mana datangnya harta itu. Dia tak peduli pun. Sama ada datang daripada sumber yang halal pun dia sebat, yang datang daripada sumber yang haram pun dia sapu. فَكَأَنَّهُ فَقِيرٌ Kata Ibn Battal, orang seperti ini, orang kaya ni, yang pergi langgar saja apa saja yang pergi langgar banyak benda yang pergi langgar hukum Tuhan semata-mata nak menambah apa yang ada lagi pada dia dia seolah-olah ya dia seolah-olah orang fakir li shiddati kerana dia bersungguh sangat bersungguh sangat dalam nak mendapat harta tersebut wa inna ma haqiqatul ghina ghina nafsi tetapi sebenarnya kekayaan yang betul itu hakikat kekayaan itu ialah apa apabila jiwa dia tu kaya wa huwa man istaghna bima uti wa qana'a bihi wa radi iaitu orang yang rasa diri dia cukup dia rasa diri dia cukup dah dengan apa yang dia ada wa qana'a bihi dan dia rasa cukup dengan dia dia rasa tak perlulah aku nak kerja benda-benda haram ni tak perlulah aku nak kerja benda yang Tuhan murka ni semata-mata nak menambah harta yang aku ada waradiyah lalu direda dengan apa yang walam walam yahris alazdia dan dia taklah bersungguh sangat untuk menambah-nambah harta yang ada sehingga meninggalkan benda yang dilarang oleh Allah. Jadi tadi saya sebut nak tambah harta kalau sampai kepada tahap langgar perintah Tuhan. Rasuahnya salah guna kuasanya, mencuri harta rakyatnya. Kan buat tuntutan palsunya. Yang ni semua salah. Tapi boleh jadi dia ambil harta daripada sumber yang halal. Dia kerja, dia meniaga. Tapi ada perkara-perkara tepi yang menyebabkan dia langgar hukum Tuhan. Dia meniaga sampai lupa nak salat. Dia meniaga sampai lupa nak bayar zakat. Dia meniaga sampai lupa bulan Ramadhan dah masuk. Ah ini memang musibah besar lah. Yeah? Wala alaha fi talab faka'annahu ghani. Dan dia pun taklah bersungguh-sungguh sangat dalam nak meminta-minta ni. Maka dia ni seolah-olah orang yang orang yang kaya. Apa kata Al-Imamul Al Qurtubi? Al-Imamul Al Qurtubi juga menghuraikan hadis ini. Dia kata, Ma'na hadis, hadith al-ghina al-nafi' awil azim awil mamduh huwa ghina nafs Imam Qurtubi kata, makna hadis ini ialah kekayaan yang memberikan manfaat. Kekayaan yang agung dan kekayaan yang dipuji ialah kaya jiwa. Wa bayanuhu. Penjelasannya. Annahu iza staghnat nafsu. Kufat anil matami. Maksudnya. Penjelasannya ialah apabila jiwanya tu rasa kaya. Jiwanya tu rasa tak perlu lagi dah. Nak kejar-kejar benda yang tak perlu. Kufat anil matami. Maka diri dia tu akan terhalang daripada sifat tamak. Fa'azzat wa'azumat lalu jiwanya tu jadi mulia dan jiwanya tu jadi jadi elok wa hasala laha min al hadwa wal nazaha wal sharaf wal madah akthar min al ghila akthar min al ghina alladhi lalu terhimpunlah kepada dia kemewahan kesucian jiwa kemuliaan pujian orang pun datang dekat dia apabila dia kaya jiwa ni dia tak meminta-minta dia tak langgar peraturan dia tak pergi tindas orang lain maka dalam keadaan tu ya dia dapat benda-benda dapat kemewahan dapat kemewahan tu tak semestinya dengan kaya kan kadang-kadang kita ni makan telur goreng nasi nasi kosong dengan kicap pun dah rasa nikmat dah saya ingat lagi satu orang sahabat saya orang kaya alhamdulillah rezeki dia Allah Taala luaskan ha, daripada orang biasa jadi orang kaya niaga ya, dia meniaga baju ni. Kan? Tapi ada satu benda yang bila saya sembang dengan dia, saya terfikir balik. Dia kata apa? Dia kata, kami ni satu family nak pergi bercuti, dia kata dekat Langkawi. Kami ni satu family nak pergi bercuti dekat Langkawi. Jadi, pergi tempat ataupun pergi hotel, sewa hotel yang ada suasana kampung. Ada pokok kelapa. Kan? depan hotel tu ada depan bilik kami tu ada pokok kelapa ada nampak macam suasana kampung tu lah kan membuatkan dia kata membuatkan saya terfikir apa dia saya asal daripada kampung rumah kat kampung saya macam tu lah saya hidup di kawasan yang orang dulu kata ini kawasan kampung orang kampung jadi bila orang kampung ni masa kita hidup dalam kampung kita rasa tak standard hidup kampung Orang kalau nak hina kita pun kata, biasalah orang kampung. Tapi setelah Allah Ta'ala luahkan sikit rezeki saya ni, dia kata, kan? Dah kerja dahsyat-dahsyat ni. Dah meniaga hebat-hebat ni. Dah untung banyak-banyak ni. Tapi, bila bercuti, nak rehatkan fikiran, saya pergi sewa pula hotel yang ada suasana kampung. Dulu duduk kampung tak kena bayar. Aku nak duduk rumah. Sekarang, nak pergi rasa suasana kampung kena bayar. Begitulah manusia. <laughs> Begitulah manusia. Yang ya, kadang-kadang bila kita fikir-fikir balik, betul juga. Jangan salah faham. Saya bukan nak salahkan orang kaya tau. Kaya dengan sumber yang halal bagus. Kaya kalau boleh laksanakan hukum Tuhan bagus. Kaya kalau boleh melaksanakan benda yang Tuhan suka bagus. Bahkan di dalam hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari daripada Abu Hurairah, memang ada cerita orang miskin datang mengadu pada Nabi SAW yang mana orang kaya dah bawa lari pahala banyak hadis Abu Dzar dan Abu Hurairah dua hadis yang berbeza tetapi jalurnya tetapi maknanya sama jalurnya berbeza tapi makna sama Nabi SAW alaihi wasallam mengarahkan orang-orang miskin ni untuk berzikir kan Nabi SAW alaihi wasallam mengarahkan orang miskin ni untuk berzikir bertasbih bertahmid bertakbir bertahlil mengucapkan la ilaha ya illallah banyak-banyak kan Mereka pun buat lah. Jadi orang miskin ni bila balik buat. Lepas tu orang kaya dapat tahu yang orang miskin dapat amalan daripada Nabi SAW. Jadi orang miskin pun bila tengok orang kaya dah tahu amalan yang Nabi ajar pada mereka. Orang kaya buat juga. Maka mereka pun datang kepada Nabi SAW mengadu balik. Orang kaya pun dah buat macam kami buat ni. Orang kaya ni mereka dah buat lari pahala. Sebab apa? Sebab mereka ada harta lebihan yang mereka boleh bersedekah dengan dia. Mereka boleh sedekah dengan lebih harta. Orang miskin tak ada benda tu. Solat mereka solat. Puasa mereka puasa. Lebihan harta mereka boleh bersedekah. Jadi Nabi pun bagi pada orang miskin. Nah, kamu amal zikir-zikir. Kamu amal zikir-zikir ni. Tasbihnya, takbirnya, tahmidnya, tahlilnya. Amal yang ni. Sebut subhanallah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar. Sebut-sebut yang ni. Allah Ta'ala suka yang ni. Jadi dia pun balik amal lah. Orang miskin ni. Orang kaya tahu. Orang kaya pun buat juga. Jadi bila diadukan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi jawab, Zalika fadlullahi yu'tihi mayyasha. Itulah kelebihan yang Allah Ta'ala beri pada orang yang dia kehendaki. Maksudnya orang kaya, kalau mereka ini saleh, mereka laksanakan hukum, yang Allah wajibkan kepada mereka ditambah pula dengan lebihan harta mereka bersedekah ditambah pula dengan bonus-bonus berzikir mereka tak tinggal maka itu kelebihan yang Allah Taala beri kepada mereka cuma orang kaya harta juga perlu kaya jiwa apa maksud kaya jiwa yang saya sebut tadi jangan sampai langgar hukum Tuhan untuk dapatkan kekayaan Jangan sampai tindak seorang untuk dapatkan kekayaan. Jangan sampai meninggalkan tuntutan agama semata-mata untuk mengejar kekayaan. Ya? Eh? Baik. Tengok kata Al-Qurtubi, Man yakunu faqiran nafs li hirsihi fa innahu yuwarrituhu fi radha'il umur wa khasa'isil af'al li dana'ati himmatihi wa buklihi. Nampak? Sesiapa yang menjadi fakir jiwanya kerana ketamakan dia, maka dia akan kelangkabut sehingga terpaksa terjun dalam perkara-perkara yang razail, perkara yang tak baik. Khasa'isil af'al, perbuatan-perbuatan yang tak elok kerana semangatnya tu rendah buruk dan juga kebakhilannya ada ha? wa yaksuru mayazumhu maka ramailah pula orang yang pergi cela perangai dia tu, sebab perangai tak elok nas wa yaskhuru qadruhu maruahnya pun jadi kecil maruahnya tak besar di sisi masyarakat kerudukan dia sum'ah dia tak besar di sisi masyarakat fa yakunu ahqara min kulli haqir lalu dia menjadi lebih hina daripada orang yang hina wa azal min kulli dalil dan lebih hina jugalah daripada setiap yang yang hina ya okey jadi kat sini ya yang dimaksudkan dengan kekayaan kekayaan jiwa sama ada dia ada harta ataupun tak ada harta kekayaan jiwa tu mau ada dalam jiwa dia supaya dia tak jadi orang yang bakhil dia tak jadi orang yang langgar hukum Tuhan ya okey sebab itu disebut kat situ dia kata kalau tuan-tuan uh, buka kitab syarah kepada sahih adab al mufrad disebut summa ghina nafsi inna ma yansha'u 'anil ridha biqada'illah ha, sesungguhnya kemudian dia kata kekayaan jiwa ni sesungguhnya ia terbit daripada keredaan dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala taslimi li amri dan menerima perintah Allah. Kerana dia yakini dia yakini apa yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala itu lebih baik dan lebih kekal. Ya. Dia tak perlu lagi untuk berlebih-lebihan dalam mengejar sesuatu yang tidak pasti sehingga dia langgar hukum Tuhan. Okey. Cuma disebut juga kat situ. Wa fihi dalam hadis ini juga terdapat satu faedah lain. Apa dia? Inna khairiyatal mal laysat lidat. Sesungguhnya kebaikan harta itu bukan pada harta. Baik tak baik harta bukan pada harta itu sendiri. Bal bihasbi ma yata'allaqu bihi wa in kana yusamma khairan fil jumlah. Tetapi kebaikan atau tak baik harta ni bergantung kepada apa yang terkait dengannya. Walaupun harta tu memang ada kalanya disebut khair. Tetapi baik ke tak baik harta bergantung kepada cara bagaimana kita menguruskannya. Wakadhalika sahibul malil kathir laisa ghaniyan lidhati. Begitu juga orang yang ada harta yang banyak, dia tak semestinya kaya pada diri dia. Tetapi bagaimana cara dia berurusan ataupun menguruskan harta itu. Kalau dia ada kekayaan jiwa, maka dia akan guna harta dia itu untuk perkara yang wajib. Nak lebih lagi, ada kaya jiwa lagi, dia buat pada perkara-perkara yang sunat. Kalaulah kata jiwa dia tu fakir. Dia kaya pada harta. Tapi jiwa dia fakir. Maka dia akan jadi kedekut. Dan dia halang daripada nak belanjakan harta tersebut. Kerana takut harta tu akan habis. Maka pada hakikatnya dialah orang yang fakir. Pada gambaran dan pada makna. Walaupun dia mempunyai harta yang banyak. Kerana apa? Kerana dalam dunia dia tak dapat manfaat daripada harta, dia duduk simpan, simpan, simpan. Di akhirat pun tak dapat manfaat daripada harta sebab kedekut. Bahkan mungkin harta itu menjadi wabal. Menjadi kekecewaan atas dia. Sebab apa? Sebab harta banyak, kena soal banyak. Bila harta banyak, kena soal banyak. Kita pergi kepada riwayat yang berikutnya. iaitu riwayat nombor 277. Okey. Kata Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah, Hadassana Sulaiman Ibn Har. Qala hadassana Hamad Ibn Zaid wa Sulaiman Ibn Al-Mughira. An Thabit. Thabit ni Thabit Al-Bunani. Anak murid kanan Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dia kata, An Anas radhiyallahu anhu qala, khadim tu ataupun khadamtun Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin fama qala li uffin qat wama qala li, li shay'in lam af'aluhu ala kunta fa'altahu wala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu nah, hadis ni merupakan hadis yang sahih imam bukhari riwayatkan juga di dalam kitab sahihnya maksudnya al imam al bukhari berkata Sulaiman bin Hab telah menyampaikan kepada saya telah menyampaikan kepada kami dia berkata Hamad bin Zaid dan Sulaiman bin Mughirah telah menyampaikan kepada kami daripada sabit daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu Anas kata aku berkhidmat untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun aku telah berkhidmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah sebut pada aku uffin Nabi tak pernah sebut Uf uf ni macam tengking. Nabi tak pernah tengking aku. Dan Nabi SAW tak pernah sebut pada aku yang aku tak nak buat. Kenapa kau tak buat benda ni? Dan Nabi pun tak pernah sebut pada aku benda yang aku dah buat. Kenapa kau buat benda ni? Okey. Sebelum saya nak hurai hadis ni, saya nak patah balik pada hadis yang pertama tadi. Saya lupa nak hurai berkenaan dengan hadis tadi tu. Bila Nabi kata kaya jiwa. Kaya jiwa ni mungkin ada orang tertanya-tanya. Apa kaitan kaya jiwa dengan bab yang Imam Bukhari letakkan? Pemurah. Jiwa pemurah. Kaya jiwa satu hal. Tapi jiwa pemurah. Okey. Ada kaitan sebenarnya. Apa kaitannya? Pada peringkat awal, kali pertama kita tengok mungkin macam tak ada kaitan sangat. Tetapi, kaya jiwa ni lah penyebab kepada orang jadi tak bakhil. Kaya jiwa ni lah penyebab orang jadi pemurah. Sebab apa? Sebab harta yang ada di tangan dia tu, dia tak rasa pun akan dibawa sampai ke bila-bila. Dia akan gunakan untuk kebaikan. Jadi sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada mention tentang sesiapa yang akhirat menjadi tumpuannya jiwa dia akan jadi kaya. Tapi kalau dia jadikan dunia sebagai tumpuan dia, kefakiran akan berada di celah dua matanya. Man kana di dunia hammahu. Ja'alallahu faqrahu baina aini. Dalam hadis Nabi dalam hadis Tirmizi Nabi sebut. Nabi kata man ja'ala man kana til akhiratu hammahu. Ja'alallahu ghinahu fi qalbihi. Sesiapa yang akhirat menjadi tumpuan dia, kekayaan ada di dalam jiwanya. Kekayaan ada dalam jiwa apabila akhirat menjadi tumpuan kita. Boleh buat apa? Susah sikit lah. وَجَمَعَ اللَّهُ شَمْلَهُ وَأَتَتْهُ دُنْيَا وَهِيَا رَغِيمَهُ Allah Ta'ala uruskan urusan dia. Tak serabutkan urusan dia. Dan dunia datang dalam keadaan dunia hina. Ini yang para sahabat buat dunia tak masuk dalam jiwa mereka. Yang masuk dalam jiwa mereka akhirat. Benda ni masuk susah pun, tapi kita kena usaha. Sebab itu kita lihat baru-baru ni kita dapat berita tentang ha, kematian seorang tokoh besar daripada bumi sahabat kita, saudara kita yang kita sentiasa doa untuk mereka itu bumi Palestin ni. Yang mana dia terkorban. Hmm. Ya. Dia terkorban di dalam peperangan tersebut disebabkan oleh kerana uh, golongan penjajah negara dia bunuh dia dengan drone tapi dia melawan dia sempat balingkan kayu walaupun waktu tu dia cedera tapi orang yang seperti ini ya adalah orang yang akhirat sentiasa berada dalam jiwa dia dia sentiasa berjuang kerana dia yakin apa yang diperjuangkan itu adalah kebenaran yakin apa yang dia lakukan itu akan dia dapat habuannya nanti di hari akhirat maka dunia tak masuk dalam jiwa mereka golongan orang-orang saleh ni dunia tak masuk dalam jiwa dunia di tangan mereka akhirat di jiwa bila di tangan dunia tu mudah untuk menguruskan dunia akan datang dalam keadaan dunia itu hina jadi sebab itu sewaktu uh, video tentang pembunuhan dia tu disebarkan oleh puak musuh, musuh menganggap so, musuh mungkin beranggapan pembunuhan itu akan menyebabkan orang nampak lekeh perjuangan rakyat Palestin ni. Tapi akhirnya menjadi backfire. Orang tambah simpati dan orang kagum dengan semangat dia yang berjuang sentiasa untuk membebaskan negara dia, membebaskan anak bangsa dan seagama dengan dia daripada cengkaman musuh. Jadi Itulah yang kita boleh belajar daripada semangat orang yang meletakkan akhirat di dalam jiwa dia. Tapi kalau letak dunia jadi apa? Waman kana tid dunya Sesiapa yang dunia menjadi tumpuan dia. Ja'alallahu faqrahu baina aynai. Allah Taala akan letak kefakiran di antara dua mata dia. Mungkin dia kaya. Mungkin dia kaya. Tapi dia nampak macam dia tu orang miskin. Nak bagi sedekah pun payah. Kan? Asyik nak fikir macam mana nak dapat harta dengan cara yang salah saja. Kan? Zakat tak nak bayar. Sedekah pun rasa macam rugi. Ya? Maka orang macam ni memang dia akan rasa kaya, kaya dan kaya. Kaya pada harta tetapi miskin pada jiwa dia akan nampak kemiskinan tu pada mata dia sebab tu dia duduk cari ruang macam mana nak tambah lagi sedangkan yang ada pada dia tu pun mungkin makan tak ni wa farqallahu syamlah Allah Subhanahu Wa Taala akan serabutkan urusan dia Allah Taala akan serabutkan urusan dia sebab kadang-kadang hari ini mungkin kita nampak macam orang Palestin tu dijajah orang Palestin tu ditindas tapi sebenarnya ke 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 kebahagiaan ada dalam jiwa mereka ketenangan dalam jiwa mereka kerana mereka tak menzalimi siapa tapi golongan yang duduk di tembok sana, kejap-kejap bunyi siren, kejap-kejap bunyi siren, lari pergi negara lain, lari pergi nak cari kehidupan, kita rasa mereka kuat, kita rasa mereka itu gagah, kita rasa mereka itu berteknologi dan berkuasa, tapi jiwa mereka berada dalam ketakutan jiwa mereka berada dalam ketakutan asal bunyi siren, masuk dalam tempat perlindungan ini semua kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebahagiaan kepada orang yang pada zahirnya nampak ditindas tetapi memberikan ketakutan dan keresahan kepada orang yang zahirnya nampak berkuasa. Subhanallah. Ha? Baik. Walam yatihi min ad-dunya wal illa ma Tapi kalau dijadikan dunia tumpuan dia, kefakiran dah ada di celah dua mata dia. Asyik nampak miskin, miskin, miskin. Kan? Dunia yang dicari, yang dia kejar tu tak datang pada dia melainkan apa yang telah ditakdirkan pada dia. Okey. Kita balik pada hadis yang kita bahas tadi. Anas kata, Anas kata, aku khidmat untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun. Betullah. Ni hadis ni sahih. Anas ni memang khidmat untuk Nabi 10 tahun. Bila Anas mula khidmat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Sebelum itu Anas tak khidmat untuk Nabi. Sebelum daripada hijrah Anas tak khidmat untuk Nabi. Bila Nabi dah hijrah ke Madinah, mak Anas Ummu Sulaim radhiyallahu anha datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa Anas supaya Anas ni dapat jadi khadam. Tapi itu kadang pembantu. Menguruskan kehidupan Nabi, bantu Nabi. Ya. Anas cerita pengalaman dia. Apa pengalaman Anas? Selama 10 tahun, Nabi tak pernah sebut, Uff, Nabi tak marah aku. Sebab Imanawi kata, Uff ni, untuk, ialah satu perkataan, Imanawi kata, Uff ni satu perkataan yang dikeluarkan apabila kita ada benda yang kita rasa jijik. Uff. Ha, rasa tak suka. Ya? Sebab itu dalam dalam Al-Quran Allah Taala tak ta ta bagi kita sebut perkataan uf ni kepada mak ayah. Wala taqul lahumu uffin. Kamu jangan sebut uf kepada mak ayah. Benda yang tak disukai, marahlah dalam keadaan marah, ya. Ha? Baik. Merenah <tuh> bila, bila Anas kata tak pernah sebut uf, qat Qad tu maksudnya sekali pun tak pernah sebut benda tu selama 10 tahun. Ha, maksudnya Anas nak cerita tentang adab Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat tinggi dan begitu besarnya sifat pemaaf Nabi. 10 tahun orang khidmat untuk kita. Takkanlah Anas ni tak buat salah. Anas ni budak lagi. Waktu Nabi SAW sampai ke Madinah, umur dia sekitar 10 tahun. Umur dia sekitar 10 tahun. kan Takkanlah dia tak pernah buat salah walaupun sekali. Tapi Anas cerita Waktu aku khidmat untuk Nabi ni, Nabi tak pernah sebut pun perkataan uf kat aku. Kalau ada aku buat salah, mungkinlah Nabi maafkan. Kalau Anas buat, silap mungkinlah Nabi SAW Wasallam ha, tak ambil tindakan pada Anas. Kerana ha, Nabi tahulah Anas ni orang baik. Silap tu, benda yang dilakukan oleh manusia tegur lah. Tapi tak tengking. Ha, Wa ma qala li li syai'in lam af'alhu ala kunta fa'altahu. Nabi pun tak pernah sebut selama 10 tahun kau khidmat dengan dia ni. Nabi tak pernah sebut dekat aku. Benda yang aku tak buat, Nabi tak kata kenapa kau tak buat? Benda yang aku buat pun Nabi tak pernah kata. Kenapa kau buat benda ni? Ha, nak bagi tahu apa? Nak bagi tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ni pemaaf dan Nabi cuba untuk perbaiki. Kalau ada kesilapan yang dibuat, Nabi cuba untuk perbaiki pada masa akan datang. Nabi tak maki dan hamun perkara yang telah berlaku. Kerana kadang-kadang kita ni marah lebih-lebih. Benda tu dah berlaku dah. Tak boleh nak patah balik. Lebih baik kita perbaiki pada masa akan datang. Tegur-tegur. Tapi baiki pada perkara akan datang. Yang pergi tanya benda yang dah lepas tu tak ada guna. Benda tu dah berlaku dah. Nak pergi siasat lebih-lebih pun tak guna juga tetapi tidaklah bermakna uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam tak tegur Anas kalau Anas buat benda yang berjanggah dengan syarak. Itu tak termasuk dalam hadis nilah. Sebab itu pengarang kitab Mirqatul Mafatih ketika menghuraikan hadis ni dia kata apa? Dia kata i'lam anna tark atiradin Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Anas

hanyalah pada perkara berkaitan dengan khidmat dan adab. Tidak berkaitan dengan hukum hakam syarak. Kalau berkaitan dengan hukum hakam syarak, Nabi SAW akan tegur. Nabi akan tegurlah lah kerana itu adalah hak Allah bukan hak dia. Kalau yang berkaitan dengan hukum hakam syarak, tak boleh Nabi SAW mendiamkan. Kerana Nabi ini, dia ada sifat amanah dalam menyampaikan risalah. Nabi tak boleh diamkan diri dalam perkara yang tak nampak. Uh, sorry, perkara yang Nabi nampak tetapi bercanggah dengan syarak. Tak boleh. Sebab itu bila Nabi tak bantah perkara yang berlaku di hadapan Nabi ataupun dalam pengetahuan Nabi, Nabi tak bantah menunjukkan benda itu boleh. Kerana kalau benda itu tak boleh, Nabi akan bantah. Nabi akan tegur. Nabi tak diamkan diri. Okey, dalam hadis ni juga terdapat pujian Anas kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Ah uh, sorry, pujian kepada Anas juga. Kerana Anas ni tak buat benda yang menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam marah kat dia. So, Anas ni kalau dia buat salah pun dia bukan buat salah sengajalah. Ha. Maksud Anas ni orang baik. Nabi tak marah dia, Nabi tak tengking dia. Nabi tak hamun dia. Walaupun dia muda kan. Maksudnya dia tu seorang yang matang ya. Baik. Wa qala al-Hafiz fil fatah. Imam Ibn Hajar ketika menghuraikan hadis dia kata apa? Yustafadu min hadha tarku al-itab ala ma fat. Boleh diambil faedah daripada hadis ni ialah tinggalkan celaan pada perkara yang telah lepas kita kadang-kadang cela benda yang dah lepas. Kita pergi cela orang yang buat salah tu. Dia tak sengaja. Kita tahu dia tak sengaja. Kita pergi maki hamur ni buat apa? Benda dah berlaku pun. Tak boleh nak ubah dah. Teguran saja cukup. Untuk dia perbaiki pada masa akan datang. Ili anna hunaka anhu bistikna fil amr bihi idah. Idah tija ilai. Boleh ubah. Kalau benda tu berulang dengan tak buat silap pergi. Sebab dah ambil pengajaran dah. Wa fa'idatu tanzihil lisan ani zajar wa dham. Dan di sana ada faedah juga. Iaitu membersihkan lidah daripada makian, celaan. Hmm. Tak perlu pergi maki-maki, tak perlu. Cakap elok-elok pun tak apa. Wastiklafi wastiklafu khatiril khatim bitarki mu'atabatih. Dan boleh kita ni usaha untuk menjinakkan jiwa khadam yang berkhidmat untuk kita dengan kita tinggalkan maki hamun dia. Wa kullu dhalika fil umur allati tata'allaqu bi hadhil insan. Ibn Hajar pun sebut. Dia kata dan semua ni hanya berkaitan dengan perkara yang menjadi urusan manusia. Wa ammal umur lazimah syara'an tetapi perkara-perkara yang wajib pada syarak fala yutasamahu fiha maka tidak boleh bertolak cu padanya kerana ia dalam bab amar makruf dan nahi mungkar. Masuk kalau perkara yang Anas tak buat kalau dia langgar hukum makam syarak Nabi akan tegur. Kenapa Nabi tegur? Kerana itu hukum makam syarak termasuk dalam amar makruf dan nahi mungkar. Ya. Okey. Mungkin ada juga yang bertanya apa kaitan hadis ni dengan kaya jiwa. Apa kaitan hadis ni dengan sifat pemurah? Nampak macam Nabi tak bagi apa-apa pun ke Anas. Pemurah ni bukan hanya sekadar pemurah dari sudut harta. Pemurah ni bukan semestinya kita bagi sedekah saja. Pemurah ni juga apabila kita sanggup memaafkan orang. Pemurah ni juga apabila kita sanggup lepaskan kesalahan orang, tak balas kesalahan orang, kerana kita rasa kita nak perbaiki pada masa akan datang. Ini besar jiwa dia. Sebab itu kalau kita tengok dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maafkan orang banyak. Nabi maafkan orang ni banyak. Kenapa Nabi maafkan? Nabi itu sendiri kaya jiwa. Mungkinlah Nabi itu bukanlah manusia terkaya di zaman dia. Ada sahabat yang kaya-kaya lagi pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dari sudut kekayaan jiwa Nabi ni dahsyatlah. Nabi ni bukan manusia yang suka mengambil tindakan untuk diri dia. Suka mengambil orang kata apa tindakan kerana diri dia. Tak. Nabi ini adalah orang yang mengambil tindakan apabila hukum hakam syarak diceroboh. Ha, masa tu Nabi ambil tindakan lah. Sebab itu kalau kita tengok dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam rela untuk potong tangan Fatimah kalau Fatimah mencuri. Kalau Fatimah tu Bintu Muhammad Sariqat laqata'tu yadaha aw qamaqat. Kalaulah Fatimah anak Muhammad, anak perempuan Muhammad itu mencuri, aku yang akan potong tangannya. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tak mementingkan diri. Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan orang yang selfish. Nabi itu adalah orang yang sangat bertimbang rasa, boleh memaafkan orang lain. Orang yang pernah bersalah dengan dia. Orang yang pernah a uh, menyebabkan bapa saudara dia gugur syahid itu Hamzah itu wahsy masuk Islam Nabi terima Nabi tak ambil tindakan Nabi tak maki hamun dia kerana Nabi sedar dia telah pun masuk Islam dan dia telah pun insaf cuma Nabi tak naklah tengok muka dia sebab kesedihan tu akan datang balik bukan kerana Nabi tak maafkan dia tak ya Nabi maafkan okey kemudian kita pergi kepada riwayat yang berikutnya رواية الإمام البخاري بعثة حدثنا ابن أبي الأسود قال حدثنا عبد الملك بن عمر قال حدثنا سحامة ابن عبد الرحمن بن الأصم قال سمعت أنس ابن مالك رضي الله عنه قال أو يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم رحيما وكان لا يأتيه أحد إلا وعده وأنجز له إن كان عنده وأقيمت الصلاة وجاءه أعرابي فأخذ بثوبه فقال إنما بقي من حاجتي يسيرا وأخاف أنساها فقام معه حتى فرغ من حاجته ثم أقبل فصلى يعني مربعا روايات yang صحيح؟ رواية حسن رواية حسن روايات ada riwayat sahih yang lain yang menyokong hadis ni lah dengan lafaz yang sedikit berbeza. Maksudnya Imam Bukhari kata Ibnu Abil Aswad telah menyampaikan kepada kami. Dia berkata Abdul Malik bin Amr telah menyampaikan kepada kami. Dia berkata Sahamah bin Abdul Rahman bin Asam telah menyampaikan kepada kami. Dia berkata saya mendengar Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Nabi saw ialah seorang yang penyayang. Nabi ini penyayang kata Anas dan tidak ada seorang pun yang datang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan nabi sallallahu alaihi wasallam akan wa'adahu nabi akan beri janji pada dia wa anjazalahu in kana indahu nabi akan beri janji kat dia untuk selesaikan masalah dia kalau apa sesuatu yang nabi nak selesaikan hajat orang tu ada pada nabi sallallahu alaihi wasallam nabi akan selesaikan urusan orang tu nabi tak tangguh-tangguh Nabi Yaakob suka tolong orang. Wa salah. Tiba-tiba, satu ketika, diikamahkan salat. Iqamah telah pun dilaungkan. Dan datang seorang badui kepada Nabi SAW. Badui itu pegang baju Nabi. Dalam riwayat yang lain disebut, badui itu tarik baju Nabi. Yang mana baju Nabi pakai baju yang sedikit kasar, yang keras. Bila badui itu tarik dengan dengan kasar, kain yang keras tu terkena apa ni tengkuk Nabi SAW, kulit tengkuk Nabi tu berbirat, berbekas dengan kain tu. Ha, menunjukkan kasarnya badui itu, tapi Nabi SAW tak marah. Dia kata apa? Inna ma baqiyam min hajati yasir. Sesungguhnya, berbaki daripada hajat aku ni sedikit perkara. Dan aku takut aku terlupa. Maka Nabi SAW pun bangun bersama dengan badui itu. Sehingga Nabi selesaikan urusan dia. Nabi berikan harta pada dia apa yang dia nak. Kemudian barulah Nabi datang dan Nabi salat. Riwayat ini membuktikan kepada kita bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam ni ya apa ni berusaha untuk melunaskan uh, hajat orang lain. Walaupun dalam keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dikasari, kalau Nabi tahu orang Badui ini memang ada sifat kasar. Bukannya dia sengaja nak kasar tapi memang itu tabiat dia. Nabi sallallahu tak balas yang tu nabi tak balas bahkan nabi bagi lagi duit kat dia ya nabi bagi lagi duit yang dia perlukan dan para sahabat pada ketika itu pun walaupun mereka nak solat dah pada ketika itu tapi oleh kerana badwi ni memang ada hajat yang mendesak nabi pergi dan mereka tak bantah nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tunggu ha mereka tunggu sehingga Nabi SAW selesai urusan barulah Nabi bersolat kerana Nabi ni imam sahabat tunggulah sebab Nabi nak jadi imam kan jadi sebab itu hadis ni menjadi bukti baiknya akhlak Nabi SAW lunaknya Nabi SAW dengan orang dengan umatnya ya, dengan umatnya dan ada hukum lain yang boleh diambil daripada hadis ni iaitu boleh ya, boleh untuk itu memisahkan sedikit iqamah dengan salat ni jika ada keperluan dan tak perlu ulang iqamah lagi lah. Wallahu ta'ala a'lamu bisawak. Mudah-mudahan ada manfaat kuliah kita pada malam ini. Saya berhenti di sini dulu ya eh. sekejap. <coughs> saya sip dulu. Takut-takut terlupa. Okay. okay. Assalamualaikum Waalaikumsalam Semasa ziarah tanah perkuburan Apa sunnah yang boleh diamalkan Selain beri salam uh, Kalau boleh buka selipar Buka selipar Kalau tak bahayakan Tak bahayakan kaki lah Kalau tak ada je uh, Duri ataupun paku Kerana ini berdasarkan Riwayat daripada Abu Daud Dalam sunnah Abu Daud Nabi SAW uh, Menggalakkan untuk Buka selipar Tapi kalau bahaya Pakailah tak apa Sunnah Sunat sahaja Bukan satu benda yang uh, uh, Yang wajib lah Kemudian yang kedua berdoa kepada si mati. Berdoa kepada si mati berdasarkan kepada hadis Nabi SAW alaihi wasallam kata istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu al'an yusal. mintalah keampunan kepada Tuhan untuk saudaramu ini. Doa supaya diberikan ketetapan jiwa kerana sekarang dia ditanya. <tuh> Assalamualaikum waalaikumsalam. Maaf nak tanya, ada siapa tahu tak macam mana nak dapatkan kitab ni? Nak beli kat mana? Kitab ni mungkin boleh uh, berurusan dengan Hadi akmal. Mungkin dia ada jual. Eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zikir menggunakan ruah-ruah jari tu adakah terdapat hadis sahih dan bagaimana cara sebenarnya? Mula dari jari kelingking atau jari telunjuk. Dalam hadis yang sahih, Nabi SAW memang menggalakkan kita untuk uh, berzikir dengan dengan jari jemari kita. Cuma bagaimana caranya? Ada yang kata dengan lipat begini. Ada yang kata menggunakan ruah-ruah jari. Daripada mana nak mula, yang tu tidak jadi masalah. Yang penting, cukupkan bilangan 33. Subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar. Ditutup dengan La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamd. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hmm? Ha. Nak kira macam ni pun boleh. Satu-satu-satu-satu ataupun nak kira dengan ruah-ruah jari pun boleh. Tapi yang penting biar mencukupi bilangan itulah untuk mendapatkan pahala sunnah. <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Syekh bin Bas kata Asyairah dan Maturidiyah ni ahli sunnah. Tapi bukan ahli sunnah dalam asma' wa sifat. Macam mana boleh macam tu? Adakah majoriti ulama' Saudi menyesatkan Asyairah? Pertama, bila Ibn Bas kata uh, Asyairah dan Maturidiyah tu ahli sunnah dah tentulah dia tak sesat kan dah kata ahli sunnah cuma dalam bab asma wa sifat bagi Ibn Bas dia kata Asyairah dan Maturidiyah tak mengikut ahli sunnah kerana Ibn Bas ni mengikut aliran ahli hadis sudah tentulah dia kata dia pilih pandangan ahli hadislah dalam bab asma wa sifat menuruti ahli sunnah Asyairah dan Maturidiyah tersilap dalam bab ni tapi taklah sampai kepada tahap menyesatkan sehingga keluarkan mereka daripada ahli sunnah wal jamaah. Jadi kita kena faham bahasa ahli-ahli ilmu ni dia a uh, dia kata dalam bab ni mereka tak ikut salafus soleh tak ikut ahli sunnah yang sebenar. Uh, tapi tak kata sengaja tak ikut. Mungkin mereka ada pendirian yang berbeza disebabkan oleh kerana pertimbangan mereka tapi penilaian kita ni uh, bergantung kepada keyakinan yang kita pelajari. Contohnya macam tanya uh, ulama-ulama yang ada dekat Al-Azhar umpamanya yang beraliran Asy'ariyah dan Maturidiyah. Adakah aliran Salafi ataupun Hanabilah yang berada di Arab Saudi itu dalam bab asma' wa sifat itu selari dengan ahli sunnah wal jamaah ataupun tidak? Ha. Jawapannya hampir sama. Bahkan mungkin ada yang lebih lajak daripada itu sehingga menggelarkan mereka mujassimah mungkin. Kan? Jadi kita jangan terkejutlah dalam bab ini. Bahkan tadi saya terbaca satu status seorang budak dia kata nak naik kapal terbang nak tengok Tuhan Zalafi. La ilaha illallah. Kan? Ha? Janganlah sampai macam tu. Kerana naik kapal terbang ni tak keluar lagi pun pada langit dunia ni. Kan? Memang Zalafi kata Allah Azza wa Jalla di atas arasnya, meninggi di atas arasnya, terpisah daripada alam. Terpisah daripada alam. Itu yang disebut oleh ramai ulama-ulama hadis. Termasuk Imam Malik, termasuk Ibnul Mubarak, termasuk uh, apa yang dinukilkan oleh Al Imam Bukhari daripada uh, apa ni uh, saya lupa dah nama tu apabila Imam Bukhari uh, keluarkan tafsirnya uh, keluarkan kitabnya Sahih Al Bukhari berkenaan dengan uh, makna istiwa berkenaan dengan makna uh, bersemayam maka Imam Bukhari bawakan uh, nas daripada uh, Allah saya lupa nama salaf yang yang dinukil oleh Imam Bukhari tu Ar-Rayahi dia kata ala wartafa ah. maksud istiwa tu ialah meninggi Abu Aliya Ar-Rayahi Abu Aliya Abu Abu Aliya Ar-Rayahi dia bawa dengan makna ala wartafa ah. meninggi meninggi itu yang disebutkan oleh Al uh, Imam Al Bukhari. Jadi kadang-kadang uh, kita tak sangka kita main-mainkan orang tapi kita terhentam ulama-ulama salah. Hati-hatilah eh dalam masalah ni. Wallahu a'lam mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala uh, <coughs> rahmati kita semua. Uh, saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata terima kasih kepada Global Ihsan, Kak Jini, Dr Azmi, Ustaz Reza dan semua yang terlibat dalam penganjuran kuliah ni dan terima kasih kepada semua yang hadir juga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita semua. Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.